أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلى هدرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله القرام وأصحابه العظام شيء لله منا لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعود وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ان الحمد لله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم القيامة رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل الأقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر يا كريم برحمتك يا أرحم الراحمين رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا wabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabi wa rasul amam yang saya hormati al-fadil tuan imam tuan bilal barisan pengurusan masjid an nur tuan-tuan dan puan-puan yang bersama pada malam ini mudah-mudahan kita sentiasa di rahmat Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah syukur kita kita dapat bersama untuk kita menyambung kembali pengajian kita dari kitab yang kita baca iaitu Minhajul Abidin wasiat Imam Al-Ghazali. Mudah-mudahan kita dapat mengambil manfaat daripadanya. <coughs> kita berhenti dulu pada muka surat 257. Bagi siapa yang ada kitablah ya. Kita sambung pada muka surat 257, kita masuk perenggan yang kedua. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Abu Mu'ti Al-Bakri bertanya kepada Hatim Al-Asam. Saya dengar anda mengharungi padang sahara yang luas yang sukar itu tanpa membawa sebarang bekalan. Jawab Al-Hatim, Mungkin orang mengatakan begitu, tetapi saya membawa empat jenis bekalan. Ini kita masih dalam bab membincang tentang maknanya keyakinan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala rezeki. Yang pertama bekalan dia dia kata keyakinan bahawa dunia beserta isinya dan akhirat di bawah kekuasaan Allah. Bekalan yang kedua, keyakinan bahawa seluruh makhluk adalah hamba Allah. Keyakinan yang ketiga, percaya bahawa segala urusan rezeki dan persoalannya di bawah kekuasaan Allah. Dan yang keempat, percaya bahawa segala yang dikehendaki Allah pasti akan terjadi kerana Allah adalah penguasa dan pemilik alam. Bila kita baca ni empat bekalan ni, kita tak nampak bekalan dia. Hanya kita rumuskan bahawa dia yakin sangat rezeki itu Allah yang bagi. Itu saya kunci dia. Cuma tuan-tuan, bila kita membaca kitab tasawuf, kita akan dihidangkan cerita-cerita ulama-ulama tasawuf yang hebat. Bila kita membacanya, kita kena lihat mereka berada tahap mana daya fikir mereka macam mana, kualiti yakin mereka macam mana dan kita di mana. Baru kita akan betul memahami konteks cerita itu. Tapi kalau kita makan nasi enam kali sehari, kalau makan nasi, makan enam kali sehari, pagi makan, pukul sepuluh makan, tengah hari makan tengah hari memanglah, petang makan, malam makan, kan pukul sebelah mengetir lagi. Cuba nak logikkan cerita dia ni, Pergi merentas padang pasir tak buat apa-apa. Hanya yakin rezeki Allah bagi. Memang tersasarlah kita tuan-tuan. Sebab kita berada di di gurun mana. Dia berada di gurun mana. Bagi contoh, saya pernah uh, dipanggil oleh, oleh seorang Latuk Sri. <coughs> dia ni businessman. Bukan orang politik lah, businessman orang. Oh, oh, dia, dia banyak. Ustaz dia kata, boleh tak Ustaz datang rumah saya? Saya dapat uh, tawaran haji. Jadi dia kata dia tidak ikuti kelas kursus 16 siri ni. Boleh tak Ustaz ajar saya? Dia kata dalam 2 jam, 3 jam. Dia kata boleh. Tapi rukun je lah. Dan syarat kan. Ha, saya pergilah mengajar. Tak apalah cerita mengajar tu. Saya tanya dia, Datuk Seri. Datuk Seri mudah pula dapat haji. Saya mohon juga merayu tak dapat. Dia kata saya pekih Ustaz. Tapi Alhamdulillah dia kata sini pakej murah dia tu. Ha, pakej murah. Dia kata berapa lah tu seri pakej? 75 75000 Saya pergi dua orang dengan orang rumah dia tu. RM150,000. Jadi kalau saya dah pencen ni tuan-tuan, gaji setengah ni, nak buat gaya fikir dia. Boleh tak saya cakap pakej tu murah? Tak boleh tuan-tuan. Tak layak bagi saya kata, oh pakej tu murah. Bila dia cakap saya dapat pakej murah sebab RM75,000. Saya puas fikir nak logik dengan otak saya ni. Macam mana murah? Tapi bagi dia, dia kata murah. Ha, macam mana cerita dia, ya tuan ya. Jadi bercerita tentang apa, Syekh Hatim Al-Asab ini, dia berjalan dengan pasir, dia tak berkalan. Tapi banyak cerita kita dengar ulama-ulama dulu bila tadah tangan kepada Allah Subhanahu Wa Taala Allah mendengar rayuan dia, permintaan dia. Jadi makam dia berada tahap lain, makam kita berada tahap lain. Sebab itu antara yang kita buat lagi ni, apabila kita anak-anak peso, kita jumpa orang, orang alim. Minta dia mendoakan anak kita peso. Minta dia sembayang hajat untuk anak kita nak peso. Kita boleh tak? Eh boleh. Tapi makam kita dengan makam dia berbeza. Ha, jadi bila baca kitab, kitab tasawuf, kita kena macam tu. Baru kita sejak ya, nanti sudah balik rumah, tak nak kerja kita. Tak nak kerja, eh, tak payah kerja lah. Kalau Allah rezeki bagi, bagi dapat ni makan. Ha, sudah tuan-tuan kan. Jadi pirami lah kita. Ulat dalam batu pun boleh makan. Ha, silap. Kenapa? Kitab sebut. Ha, kita pun berhujah kitab. Tapi kita tak suluh diri kita di mana. Dan kita tak lihat syekh itu berada di makam mana. Tiba-tiba nak ambil cerita syekh itu, kita nak buat. Mana boleh. Dan saya dah pencen nak pergi pakej RM75,000. Minta maaf. Itu cerita dulu sebelum ni. Ni tiga hari ni, pakej yang RM35,000 dah pergi RM67,000. Ni, dua hari dua tuan. Pakej yang dulu RM35,000, sekarang dah RM67,000. Jadi kalau yang dulu RM75,000, sekarang apa tuan? entah-entah buat apa. Jadi saya tak boleh fikir logiknya. Jadi begitu terbaca. baca. Jadi Syekh ni kata saya dengar anda mengharungi padang Sahara yang luas itu tanpa membawa sebarang bekalan. Kata Syekh al hatim mungkin orang mengatakan begitu tetapi saya membawa empat jenis bekalan. Keyakinan bahawa dunia berserta isinya dan akhirat di bawah kekuasaan Allah, yakin dia tu tak sama dengan kita. Keyakinan bahawa seluruh makhluk adalah hamba Allah. Yang ketiga percaya bahawa segala urusan rezeki dan persoalannya di bawah kekuasaan Allah. Dan keempat percaya bahawa segala yang dikehendaki Allah pasti akan terjadi kerana Allah adalah penguasa dan pemilik alam. Ini cerita dia. Tapi bagaimana cerita dia nak sampai ke situ kita tak pernah ikut, kita tak tak baca pun. Kita cerita hanya dah sampai hebatnya. Cerita hang tua hebat. Kita baca cerita hebatnya saja. Macam mana dia nak sampai jadi hebat macam tu tak pernah. Ya? Aa, kita dengar cerita Syekh Bukhari. Dia orang antara orang Melayu yang jutawan. Tapi tak pernah baca cerita dia bagaimana dia ke arah itu. Ha jadi ikutlah dulu tangga, pijak tangga pertama, pijak tangga kedua, pijak tangga ketiga, pijak tangga keempat, barulah naik atas rumah. Ini cerita atas rumah ya. Kan? Okay? Ha tak boleh. Jadi sering kadang-kadang tersalah faham. Saya pernah ceramah di kepada pelatih-pelatih uh, polis di Aitam. Ya. Yeah? Ha, tajuk dia ialah kerja itu ibadah. Jadi saya huraikanlah mungkin penghuraian saya itu tak jelas menyebabkan dia salah faham. Wallahualam. Tetapi sedang saya makan tu bersama dengan pegawai polis. Lepas tu dah habis ceramah, dia datang, dia tangga dia punya butang-butang dia, baju dia semua yang, dia letak kat meja depan pegawai tu. Saya tak nak ini semua dunia berlaku. Ah sudah, saya salah ceramah. Oh. Kan? Yeah? Uh, sedangkan dia lepas tu dia akan di captain tu. Uh, sebab dia tu buka, ni. Uh, jadi saya pun bincang dengan tuan boleh tak sebab dia lah satu bilik. Uh, boleh ya. Sebab tu bilik. Saya tanyalah kenapa ni ni ni. Oh rupanya dia faham. Macam ni lah. Sebab dia berada dia makan enam kali tapi nak berfikir gaya makan seka, sekali. Uh, dia pencen nak fikir tentang pakej 75 75000 tu murah mana boleh tak sampai ha, tak kena ha, baik kemudian tengok lagi hujung dia kata Allah melihat orang-orang berzuhud mereka selalu dalam keadaan tenang mereka selalu dalam keadaan senang dan tenang orang zuhud tak macam mana pun tenang senang betul kan Hati mereka jauh dari pengaruh-pengaruh dunia yang selalu mengecewakan. Ini orang zuhud. Zuhud ini satu benda yang mungkin kita tak faham. Takut kita tersalah faham. Dulu pun pernah kita kongsikan, tapi faham mana zuhud. Apa makna zuhud? Zuhud maknanya dia tidak tersentuh pun. Eh? Ha? Apabila dia melaksanakan suruhan syarak, maka habuan dunia, keuntungan dia tidak menghalang dia. Ha, contohlah kan. Ha, dia memberi sumbangan kepada masjid. Saya pernah bawa seorang jutawan pergi ke Indonesia. Eh, hey, saya Ustaz. Ustaz boleh tak bawa saya satu atau tempat yang Ustaz kenal. Saya nak buat masjid. Tapi tak nak di Malaysia, dia kata. Di luar negara. Saya kata, bagaimana kalau saya bawa datuk ke uh, tempat yang di tsunami tu? Aceh. Ah uh, Aceh tu satu tempat di mana dibawa anak-anak yatim ni di satu tempat dan dianya dibina satu kawasan bukit. Uh, jauh daripada bandar Aceh. Dia tak ada masjid lagi saya kata. Pergilah jangan. Uh, pergilah jadi makna cerita dia bila menyumbang buat masjid dia seorang-seorang saya fikir macam mana tuan-tuan dia tak terkesan dengan dunia maknanya akhirnya tak ada apa tak ada kan apa yang dapat tu dia tak sayang keluarkannya ha jika kita perhatikan mereka seolah-olah kita melihat raja dunia yang segala persoalannya mudah dan ringan tanpa sebarang kesulitan kan orang yang zuhud ni begitulah dianya tidak terkesan hatinya apabila memberi dia tak teringat Wah. lalu apa lalu apa ni apa ni peti, peti peti kan ha dalam fatwa ni 9 peti bergerak waktu khutbah berjalan hukumnya makruh lagi 9 eh boleh rojok kepada fatwa ni 9 ha. tapi kalau pergi ke johor lain sikit kan, tuan ha, jadi di Johor hukumnya haram. Sebab adalah hujah-hujah dia dia tapi di Sembilan hukumnya makruh. Jadi putang, Kita teringat tadi masuk duit sini untuk masukkan RM1. Di sini RM5 nak boleh lain. Jadi tiba lalu kobok yang ni masukkan Allah dah termasuk RM5. Ah ha, lepas tu tak kosong nak kutubah lagi dah. Kan aduh macam mana silap tadi tu termasuk pula RM5 tadi sini ya RM1. Ah, ha. zuhud tak macam tu. Dia memang bagi je lupalah. Terkesan kan? Ha. Kemudian oh, zuhud ni mesti pakai compang camping buruk tak, tuan-tuan? Saya membacanya. Zuhud ini dia pakai baju jinamo, tapi dia tak berbangga dengan jenama itu. Hati tak terkesan. Baik kita bawa kisah ketika mana seorang sahabat Nabi dia mengadu kepada Nabi, wahai Rasulullah saya jub, pakai jubah labuh ni macam mana? Allah kata, tak boleh. Nanti Allah campakkan kamu ke dalam neraka dan Allah paling wajahnya. Oleh itu, ada sebahagian pendapat, sebahagian gerakan, sebahagian kumpulan mengatakan, jangan pakai jubah labuh mengutuk buku lali. Mesti atas buku lali. Kalau bawah buku lali itu hukumnya haram, dia kata. Inilah hadis dia. Tetapi itu bagi saya salah faham. Abu bakar... Juga orang hebat. Dia kaya. Jubahnya banyak labuh. Melebihi buku lali. Kemudian dia jumpa Rasulullah. Wahai Rasulullah, betulkah tidak boleh pakai jubah labuh sehingga menutup buku lali? Jubah aku semuanya labuh. Kata Rasulullah bersama wakar, Ila anta ya Aba Bakrin. Kecuali engkau wahyu bakar. Kenapa? Sebab pada sinar bakar itu zuhud. Apa yang dipakainya itu hebat tapi tak kesan hatinya menyebabkan dia berbangga pada orang lain. Jadi zuhur itu bukan semestinya pakai baju compang-camping, pakailah baju jenama, pakailah baju apa pun yang branded-branded tak masalah sebab memang kita digalakkan ke masjid pakai yang cantik-cantik. Kan? Ha. Tetapi di sini letaknya bagaimana kita mengawal baju yang cantik itu tak terkesan akhirnya menyebab kita berbangga kepada orang itulah zuhud ha, ya baik jadi sini dia kata senang awal oh, zuhud senang ya okey firman Allah Subhanahu wa taala Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum Allah jualah yang mencipta kamu kemudian ia memberi rezeki kepada kamu Allah ciptakan kita Allah yang berikan rezeki. sebab itu tuan-tuan apabila lahir anak jangan risau kan lahir anak jangan risau macam ya, mana ni kan uh, katanya tahun 2003 20, ni ekonomi jatuh gaji tak naik macam biasa je kita pula lahir, lahir anak risau jangan sebut dalam ayat ini Allahul ladzi khalaqakum thumma razaqakum kan uh, kullu mauludin lahu rizqahu Setiap anak yang dilahirkan baginya ada rezeki. Jadi rezeki itu dah berada di sekeliling kita. Tapi Allah berikan kita kekuatan untuk usaha mencari rezeki. Kenalah cari. Jadi mencari benda yang ada dah itu bukan zalim. Allah beri benda dah ada. Kita cuma kena cari. Tapi kalau mencari benda tak ada memang zalim. Uh, kan? Kita dengan anak kita. Ha, kita men, tak ada pun beli ha, contohnya kita beli penukul kan tak ada dia cari penukul abah nak penukul nak pukul nak apa ni, paku ni nak tak ada ke abah ada carilah cari dulu suruh cari benda yang tak ada zalim tuan-tuan tapi kalau suruh cari benda tu ada itu tak zalim ah ha, itu tidak zalim. Jadi ada. Cari, jumpa. Tapi tengok-tengok tak ada. Memang abah kau tak beri pengukur. Lah. Masa bila dia beli. Habis abah mak suruh cari tu mak. Ha, tu dah abah kau dia kata. Ha, maka ayah tak boleh macam tu. Cari mesti ada. Maka Allah berikan rezeki. Apa buktinya? Tengok. Allahu khalaqakum summa razaqakum. Allah beri Allah ciptakan kamu dan Allah beri rezeki pada kamu. Ada. Betebaran. Cuma kita kena mencarinya. Dipanggil usha dan ikhtiar. Usha dan ikhtiar. Dan usha dan ikhtiar ini adalah makam kita. Dipanggil sunan. Sunan dipanggil. Ha, uh, mana apa sunan tu? Maknanya sunatullah. Kalau kita nak kenyang, kita kena makan. Itu sunnah dia, sunan dia. Tapi ada kisah ulama' tentuannya. ya. Ada kisah ulama'. Dia kelaparan. Tapi tadilah cerita dia. Cerita orang pusara nak fikir tujuh puluh pakej murah. Memang tak dapat lah. Wayar tu tak bercantum. Tak bercantum wayar tu. Orang pencen gaji tinggal lima puluh ribu macam saya ni lah. Tinggal lima puluh Nak fikir tujuh puluh lima ribu pakej murah. Tak kono. Weh mikir tak dapat. Ha, jadi cerita dia ada. Dia kelaparan dan dia tak nak meminta-minta. Kemudian dia berdoa. Dia berdoa kepada ber Allah Subhanahu wa taala. Selepas berdoa, langsung dahaganya hilang, lapar pun hilang. Jadi maknanya makam orang yang sebegini ini, kita baca ceritanya, lepas tu suluh diri kita yang makan enam kali ni. Dia mungkin sedian selasak, confirm eh Senin, Khamis confirm tak makan dia puasa. Kiam dia mungkin tiap-tiap malam. Kita kiam hari jemaah pagi empat pagi ya. Quran dia mungkin hebat. Kita Quran sepipi je. Semuka baca Quran. Kita tutup. Sadaqallahul azim. Cuba nak fikir. Tadi ah, kita berdoa. Ya Allah Tuhanku. Beri kelaku. Hilang dahaga dan hilang lapar. Amin rasa eh lapar juga. Akhirnya kita akan membohongi cerita. Ni cerita tahu tidak ni. Bukan. Kita berada di tahap yang lain. Ha. Baik. Kemudian jadi kita harus yakin bahawa Allah Taala menciptakan makhluk ke dunia dengan rezekinya sehingga sangat berbahaya jika seseorang bergantung kepada selain Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, maksudnya apa tuan-tuan? Maksudnya dia sanggup membelakangkan Allah dan mengharap pergantungan kepada makhluk. Tapi kalau dia faham bahawa itu sunan dia. Ya, maknanya dia kena usaha. Jumpa orang ni, jumpa orang ni untuk dapat kerja. Ha, kan? Hari temu duga, dia hari temu duga. Oh, tak payah temu duga dah. Ni bah ada temu panggil temu ni mah. Temu cikgu. InsyaAllah kalau dapat rezeki besok dia cikgu. Tak yah kata temu dah. Kalau Allah izinkan kau cikgu, cikgu lah kau. Siapa aja. Tak kena tu. Sebab sunan tak kena. Sunatullah tak tak kena. Jangan faham bahawasanya kita pergi temu maka kita katakan rezeki kita pada manusia tu. Bukan Allah. Sebab kita faham rezeki itu Allah yang bagi. itu ha, saya faham. Sebab ingat bahawasanya kita tak lari daripada ikhtiar. Maka temu duga itu salah satu daripada ikhtiar juga. Tapi akhirnya datang rezeki. Dah temu duga. Dah temu duga dah. Ush, Yang minta lima ratus ribu. Anak saya dulu tu, anak saya dulu. Mohon. Yang minta lima ratus lebih ribunya. Dekat setengah juta. Bukan dekat setengah juta. Lima ratus ribu minta. Kekosongan guru KPM 18,000. Dia pun jumpa saya. Bah, macam mana boleh bah kata. Kosong 18,000. Yang mohon dia kata 500,000. Lepas tu, student atau pelajar yang di bawah maknanya institut perguruan. Maknanya institut perguruan ni memang dibawa dia untuk jadi guru di bawah KPM kan mana anak dia anak dia institut IPG ni adalah anak kementerian pendidikan maknanya kalau segi logiknya anak kita lah dulu daripada anak orang lain anak saya Jordan betul kan IPG ada 33,000 mohon daripada ribu itu IPG mohon 33 ribu. Jawatan kosong 18 ribu. Ha. Hadir tu mulugu hadir. Lepas tu barulah datang. Rezeki tu daripada Allah. Rezeki tak salah. Alamat. Serahkan kepada Allah. Fa'iza azamta fatawakkal Allah. Walaupun yang mohon tiga, apa 50000 ribu. IPG 33 ribu. Kosong nak isi hanya 18 ribu. Baru itu kita yakin rezeki itu datang daripada Allah. Ha, baru datang situ. Baru pergi situ. Jauh sikit lah. Perginya. Sebab kita ni orang yang makan enam kali. Ha. Baik. Tuan -tuan. Jadi temuduga tu lulus. Alhamdulillah ditawarkan anak saya guru. Sekolah kebangsaan. Seperi, eh, sekolah kebangsaan. Apa ya? Orang asli tu. Di Johor tu. Saya lupa dalam sekolah kebangsaan dia. Ha, dapat situ tuan baik kemudian kita tengok firman Allah lagi innallaha huwar razzaq sesungguhnya Allah subhanahu wa taala dia sahaja yang memberi rezeki bermakna dah hadir temuduga dah buat sunan sunatullah dah buat dah kita dah usaha cari dah pergi noreh dah kan dah pergi noreh Ha, maka kita pun serahkan rezekinya. Betul lah kita norih. biasanya norih tiga ek setengah dapat tujuh keping ataupun dapat mananya uh, dengan tiga ek setengah tu dapat 30 puluh kilo. Lima puluh kilo uh, skrapnya. Tapi hari itu rezeki datang daripada Allah. Mungkin tidak mustahil tiba-tiba target kita tiga ek tiga puluh kilo dapat 20 puluh kilo ya. Tak mustahil. Itu semua kehendak Allah Subhanahu. Dan tidak juga mustahil menjadi 40 kilo. Eh banyak pula susu hari ini. Pokok getah tak bertambah. Tapi susu boleh berkurang, boleh bertambah. Kadang kala kita dapat 30 kilo, kadang kala dapat 20 kilo, kadang kala dapat sampai 50 kilo. Kita katakan wah, Alhamdulillah susu banyak, kita nampak susu banyak jangan. Kita kena nampak Allah yang Maha Pemurah memberi rezeki. Itulah ha, situlah akan membawa kita subhanallah Allah Maha kayu Pokok tak bertambah. Kita noreh betul. Habis tiga ekar, pokok tak bertambah. Tapi susu bertambah. Itu dipanggil itu innallaha huwar Sesungguhnya Allah itu pemberi rezeki. Ha, kena yakin macam tu. Tuan kan? Allah Subhanahu Wa Ta'ala bukan hanya memberitahu dan menjanjikan tetapi juga menjamin segala sesuatu. Bermakna apa jamin Allah? Allah berikan kita rezeki, kita kena mencarinya. Rezeki ada sepi kita tuan-tuan. Bermakna Allah itu maha adil. Tidaklah sampai kepada kita duduk di rumah boleh golek, -golek skrap datang. Tak adalah. Kena ambil sunatullahnya, pergi keluar motong. Ha, kan? Akhir ha. Akhirnya dapatlah sekerap. Tapi cara macam mana? Biasanya skrap dapat 30 kilo. Tapi hari ini dapat 50 kilo. Itu dipanggil pemberian rezeki daripada Allah. Kita nampaklah, eh biasa 30 kilo je. Tapi pagi hari ni dapat 50 pula. Langsung kita pun tengok, subhanallah, Allah yang berikan kita rezeki. Hatta yang 30 kilo biasa dapat pun, Allah yang berikan kita rezeki juga. Ya. Sebab itu dalam uh, syukur, bab syukur oleh Imam Al-Ghazali, dia mengatakan bahawasanya syukur itu jadi tiga perkara, satunya mislah meyakini bahawa rezeki itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala lagi, "Wa ma min dhabatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha." Dan tiadalah sesuatu pun dari makhluk-makhluk yang bergerak di bumi, melainkan Allah jualah yang menanggung rezekinya. Burung tuan-tuan, apa yang ada pada dia? paruh je. Paruh je ada benda dia. Kita ada akal berfikir panjang, ada strateginya, ada ilmunya. Kita ada banyak ekstia kita, amat kan tangan kita, tenaga kita, jaringan-jaringan kita, kan? Ha. Tapi burung ada jaringan, tak ada jaringan burung mana ada jaringan. Dia kenal burung ni ada ada MOU dengan burung gagak. Tak ada tuan-tuan. Ya? Saya kenal orang ni, kenal orang ni contohnya kan. Ha, tapi burung tidak dia terbang tinggalkan sarang waktu pagi tapi petang nanti balik ke sarang dia dia kenyang ini menunjukkan bahawa Allah yang menyediakan rezeki tapi burung tetap terbang mencari rezeki rezeki tu ada mencari itu Allah sunnah dia kepada kita sunatullahnya mencari mencari benda yang tak ada takkan berlaku sebab Allah tidak zalim mencari benda yang ada. Hatta semua binatang pun ada makanan dia. Kan? Ya? Ha. Kita begitulah. Anak-anak kita pun kadang-kadang kita tersekirakan macam tu tuan-tuan. Kita bimbang juga. Anak saya dah habis. Bulan satu ni, ni hari bulan ni, 16 bulan kan. Ha. Ha. Akhir bulan satu ni, habislah dia, latihan dia. Lepas habis latihan tu, habislah belajar. Belajar pun habis. Latihan pun dua bulan ni, akhir ni. Bah, dia macam mana ni ba. Kan kau je susah. Kau jangan susah. Jangan susah. Satu yang abang minta kau. Kau buat resume banyak-banyak, kau -banyak, hantar. Itu sunatullah dia. Tapi resume tak hantar, kan? Duduk, ya. Siapa nak tipu kau? Tak ada siapa tipu kau dah. Kau buat resume hantar. Buat resume hantar, hantar, hantar. Ha. Ini cerita tuan-tuan. Dia latihan tu LI, latihan industri tuan-tuan kan? 12, 12 bulan 12, tahun bulan dia ambil uh, fik muamalat berkaitan dengan inilah uh, bisnes jadi itu dia, dia pun mohon mohon dia pencik mohon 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 dapatlah dua tempat satu tempat di apa angkasa di seremban latihan dia di angkasa seremban satu dapat maknanya uh, di tampin koperasi apa tak ingat lah tu Lepas tu Bah mana bah Tak pulang dah kau lah Dua-dua dapat tawaran latihan pergi ya. Dia pun tampin Dia pun tampin tu Assalamualaikum tuan Saya ni dapat tawaran Untuk apa ni Buat latihan dapat tuan Saya Abrol bin Zamani Kata perawai tu Tunggu dulu je Kamu ni Abrol bin Zamani Anak Zamani ke Ya ya Ha, ah, well. lepas tu dia pun selesai tu. bah tak jadi tapi bah, Apa pula? Orang tu kena Apa Apa pula? Yalah nanti kot tak sedap orang kena dia kata. Biar abang pergi tempat yang tak kena. Jadi, saya biar angkasa lah dia kata. Seremban. Ha, tu lah. Pergilah angkasa seremban. Pergilah angkasa seremban. Pergilah lapu diri. Satu bulan dua belas lapu diri. Sebagai pelatih itu. Kata kerana itu, Dik, tunggu dulu dik ya. Bos kita tak datang lagi datang Datuk Ibrahim datang. Datang ya. Aa, awak apa yang tu ya yang, yang, yang zaman ini, ya baru bisa ni, ya. ya tuan. Tapi dah betul Ni ni datuk ni. Ya datuk. Aa, ayah apa khabar? Datuk kenal saya. Sok zaman ni kan. Nak lari daripada Tampin, kona ayah dia, lari ke Seremban. Supaya tak kona ayah dia. Kono oh, ya tuan. Kan? Ha. Tapi maknanya tuan-tuan, rezeki Allah beri. Di sini sebut tuan-tuan dia kata bahawasanya makhluk yang bergerak di bumi ini melainkan Allah jua yang menanggung rezekinya. Tak kisah tuan-tuan apa pun. Sebutlah apa. Hatta semut pun ada rezeki dia. Ya, semut pun ada ada rezeki dia. Jadi mencari itu sunnah dia. Rezeki tetap ada. Sebab saya bimbang aini ramai apa anak-anak bimbang kan rezeki kerja tak ada kemudian Allah berfirman lagi fa warabbis sama'i wal ardi innahu lahaqqum misla ma annakum tanthiqun maka demi tuhan langit dan bumi sesungguhnya apa yang tersebut itu tetap benar tidak patut diragukan diragu sebagaimana tidak sepatutnya diragukan benarnya kamu berkata-kata macam mana kita boleh bercakap kita tak ragu pun macam itulah rezeki jangan ragu tapi yang penting adanya sunnatullah dia jangan tinggal sunnatullah sebab sunnatullah itu ialah usaha dan ikhtiar tanpa usaha tanpa ikhtiar memang ianya kita tak dapat tapi bila ada usaha ada ikhtiar insya-Allah ya kadang kala perkara-perkara sebegini ianya Allah titah kepada usaha dan Allah akan bantu bila sampai tahap sunatullah yang kita buat dengan betul tidak juga berjaya, Allah akan memberikan pertolongan waktu itu. Saya nak bercerita tentang Nabi Musa AS dengan pengikut dia. Macam dah ikhtiar di sunatullahnya untuk maknanya menyelamatkan pengikut dia dari dibunuh oleh Fir'aun. Dan tentu-tentu Fir'aun. Akhirnya tak ada ikhtiar lagi kecuali lari. Maka dibawalah pengikut dia lari dengan padang pasir. Kemudian di belakangnya diburu oleh Fir'aun dan tentera Fir'aun. Nabi Musa AS bersama dengan pengikut dia. Ada yang tua, ada yang heret binatang. Mana boleh laju. Walaupun dah ke depan jauh dah. Tapi ramai. Yang sakit pun ada. Yang kena tolak, kena usung pun ada. Sedangkan Fir'aun dengan kuda. Walaupun dia lambat ke belakang. Tapi makin dekat, dekat makin dekat sebab dia laju. Sunatullahnya lari juga. Tetap lari. Akhirnya sampailah bertemu laut. Nak ke nak harung laut tak boleh, nak undur belakang Firaun dengan tentera makin rapat. Apa sunatullahnya? Tidak ada sunatullah lagi dah. Waktu itu datanglah pertolongan Allah. Sehingga Allah kata, Fadrib bi'asak. Pukullah dengan tukar engkau terbelahlah lautan maka mas berlarilah pengikut Nabi Musa mengikut lautan yang telah pun terbelah tadi sampai semua selamat menyeberang lautan maka Fir'aun dah berada di tengah-tengah lautan maka Allah pun perintahkan dia pukul sekali tongkatnya maka laut pun kembali bertemu dan tenggelamlah itu setelah melalui sunnatullah yang terlalu hebat. Kita lah begitulah tuan-tuan. Lalu sunatullahnya. Macam cerita-cerita ulama-ulama ni. Dia tak ada tangan terus dapat. Tapi banyak sunatullah yang dia buat. Latihan-latihan dia. Kita berzikir lepas maghrib. Bahan Allah subhanallah tiga-tiga kali. Alhamdulillah tiga-tiga kali. Allah kuat tiga kali. Kan? Yeah? Tiba-tiba nak jadi macam dia. Doa langsung hilang lapar. Hilang. Mana boleh? sunatullahnya tak sampai lagi. Ah, okay. Jadi begitulah. Cuba baca. Syekh Izzuddin Ibn Salam. Bagaimana dianya sembahyang kiamulai di tiap malam. 150 rakaat. 150 rakaat. Itulah sunatullah yang dia buat. Sehingga dia dapat menagih kasih sayang Allah. Bila dia doa, doanya didengari dan mustajab. Uh, kan? Jadi begitulah kita ni. Bila baca kita tasawuf, jangan kita terus pakai ilmu itu dalam diri kita. Sebaliknya, tengok dulu mereka di mana, kita di mana. Kalau tidak, dia silap. Saya jumpa seorang hamba Allah. Dia berhenti kerja. Saya kata, kenapa dia kerja bang? Dia kata, ulat dalam batu pun ustaz boleh makan. Eh, siapa belajar? Siapa mengajar? Dia kata, kita sebut. Betul, kita sebut. Abang fikir cara lain. Kita jenis manusia makan enam kali bang. Dia orang ni makan gulullah. Allah. Dia orang ni makan zikir. Jadi sebelum abang nak jadi macam tu, cuba makan gulullah Allah dulu. <laughs> ha, kita surah apa ni Tabar Kalazi lepas sebelum tidur pun tak amalkan sangat begitu kan. Ha. Itu begitulah cerita dia. Jadi dalam membaca kitab tasawuf, kita ada satu pandangan yang kita baca ni akan jumpa cerita manusia yang hebat. Kemudian bila nak pakai gaya dia, jangan terus pakai. Ambil dulu sunnah, sunnatullah dia. Begitulah tuan-tuan ya. Maka datanglah pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Itulah perang Badar. Perang Badar 313 orang, sahabat yang ada pedang hanya 17 orang sahaja. Musuh ada 1000 orang, 70 orang tentera berkuda. Tuan-tuan berkuda ni pakai tombak. Kan? Mana tombak, muncul tombak lebih, lebih ke depan lagi. Kita pakai podang. Susah. Ni dalam kuda, tumbang. Tapi sunatullahnya diambil oleh Nabi. Nabi kata, sahabat yang ada pedang pergi tebang lepas tamal yang basah tu, buat belantan bagi seorang satu. Jadi pukullah musuh kita dengan pelepah tamal ini. Itu dia sunatullah yang waktu itu dia buat kan yeah? takkan nak pergi asah besi ambil busi mana boleh tak ada maka yang ada pedang 17 orang saja ikut pendapat yang saya baca bila perang berlaku musuh komplit kelengkapan dia ramai dia ramai senjata dia hebat sahabat ada beberapa orang saja 313 orang 17 orang ada pedang lain cuma pakai pelepas tamar maka turunlah pertolongan Allah setelah apa berlakunya sunatullah. Ambil juga lepas samar. Tak ada kata, oh macam ni, kita ada Nabi, Nabi doa Rasulullah. Doa Rasulullah, biar maknanya apa, kita min hambuis ya. Tak boleh. Nabi tak buat macam tu. Nabi ajar umat dia, tak pergi. Tujuh bahagian orang pergi lepas tamar. Kita guna kat Akhirnya, sunatullah itu habis ikhtiar dah. Maka waktu itu baru datang pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Begitulah orang-orang ulama-ulama dalam kitab tasawuf ini, mereka dah buat bermacam rakam sunatullah baru dapat kehebatan. Tuan-tuan sekalian, ya? Ha, jadi jangan kita baca nanti takut juga saya bimbang ni. Bila baca-baca tu kita kata hmm, langsung tak nak berhenti kerja. Berhenti kerja tuan-tuan, dia kata sebab ulat dan batu pun boleh makan. Ha, silap tuan-tuan ya. Yang baik itu Allah Subhanahu wa taala yang lemah. Qul qouli hadza ya. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم زدنا علما نافعا وقلبا خاشعا وعباده متقبلا برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين